Dua sahabat maut selepas dirempuh dan diseret sebuah kereta yang terbabas di kilometer 18, Jalan Pakar Bandar Al-Muktafi Billah Shah AMBS, dekat Ketengah Jaya, petang tadi. Kedua-dua mangsa dikenali sebagai Kamaridwan Mohamad, 41, dari Kampung Limbung Pakar dan Mohamad Rosdi Yaakob, 48, dari Ketengah Jaya. Ketua Polis Daerah Dungun, Superintendan Baharudin Abdullah, berkata Kamaridwan yang parah pada kepala meninggal dunia di tempat kejadian manakala Rosdi meninggal ketika menerima rawatan kecemasan di Klinik Kesihatan Ketengah Jaya kira-kira jam 7 malam. Beliau berkata, sebelum kejadian jam 5 suku petang itu, Kamaridwan yang juga peniaga sayur dikatakan sedang menunggu bekalan sayur daripada penduduk di kampung itu. Katanya, mangsa dikatakan bertemu dengan Mohamad Rosdi yang bekerja di sebuah kedai perkakasan berhampiran sebelum mereka berdua berbual di sebelah sebuah kedai kotak yang terletak di tepi jalan itu. Secara tiba-tiba sebuah kereta yang dipandu lelaki berusia 25 tahun dari arah AMBS ke Pakar dipercayai terbabas ke kiri jalan lalu merempuh kedai kotak terbabit dan turut merempuh kedua-dua mangsa. Rempuhan kuat ini menyebabkan kedua-dua mangsa serta kedai kotak itu diseret sejauh kira-kira 20 meter, katanya. Bagaimanapun, katanya, peniaga kedai kotak terbabit terselamat kerana ketika kejadian, peniaga terbabit pulang ke rumahnya untuk solat. Pemandu kereta berkenaan hanya cedera ringan dan dirawat di Klinik Kesihatan Ketengah Jaya. Mayat kedua-dua mangsa yang parah di bahagian kepala dan badan itu dibawa ke bilik forensik Hospital Dungun untuk siasatan lanjut, katanya. Baharudin berkata, kes berkenaan akan disiasat mengikut Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987.